Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur pukul 3 petang hari ini akan membuat keputusan sama ada Ahli Parlimen Kinabatangan, Datuk Seri Bung Mokhtaruddin dan isteri, Datin Seri Zizi Izzat Abdul Samad dipanggil untuk membela diri atas pertuduhan rasuah atau dibebaskan. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah merayu supaya kerajaan meneruskan dan melengkapkan projek pembekalan solar hybrid di sekolah-sekolah di Sarawak. Katanya, tidak wajar hak yang sepatutnya dinikmati masyarakat luar bandar Sarawak tergadai oleh kerana isu rasuah seperti yang melibatkan isteri bekas Perdana Menteri, Datin Seri Rosmah Mansor. Jangkitan kes baru COVID-19 pada Khamis menunjukkan sedikit peningkatan ke 2,356 berbanding 2,340 kes yang dicatatkan pada hari sebelumnya. Portal COVID Now turut merekodkan 9 kes kematian semalam. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.